Shalom saudara dan saudari dalam kasih Yesus. Selamat mendengarkan Rhapsody Reality TNI Malaysia. Hari ini saya akan kongsikan firman Tuhan hasil nukilan Pastor Chris yang bertajuk Kasihilah seperti Kristus. Mari kita sama membuka di 1 Petrus 4 ayat 8. Di atas segala-galanya hendaklah kamu saling mengasihi dengan sepenuh hati, kerana kasih menutupi dosa yang banyak. Jika seseorang melakukan sesuatu yang menyakitkan hati atau menyinggung perasaan kamu, daripada kamu menjadi pahit atau marah, lupakanlah ia. Yesus menunjukkan kepada kita contoh yang baik tentang cara berjalan dalam kasih. Dia mengasihi semua orang termasuk para penuduh dan penganiayanya. Kemudian dia memberitahu kita dalam Matius 5 ayat 44, "Namun aku berkata kepadamu, kasihilah musuh-musuhmu, berkatilah mereka yang mengutukmu, perlakukanlah dengan baik mereka yang membenci kamu, dan berdoalah bagi mereka yang melecehkan kamu dan menganiaya kamu." Contohilah guru, hendaklah kamu mempunyai bahasa dan budaya kasih. Kasihilah setiap orang tanpa bersyarat. Alkitab berkata, "Sebab untuk itulah kamu dipanggil, kerana Kristus pun telah menderita untuk kamu dan telah meninggalkan teladan bagi kamu, supaya kamu mengikuti jejaknya. Dia tidak berbuat dosa dan tipu tidak ada dalam mulutnya. Ketika dia dicaci maki, dia tidak membalas dengan mencaci maki. Ketika dia menderita, dia tidak mengancam, tetapi dia menyerahkannya kepada Dia yang menghakimi dengan adil." 1 Petrus 2 ayat 21 hingga 23. Seseorang pernah bertanya, jika orang yang kamu sanjungi itu adalah mereka yang menyakiti kamu, apakah yang perlu kamu lakukan? Hormatilah mereka walaupun mereka berkelakuan sedemikian. Kasihilah mereka, bertumbuhlah dari tempat di mana kamu masih boleh rasa terluka. Hiduplah dalam firman Tuhan. Hiduplah seperti Kristus dan kasihilah seperti Dia. Sebab itu jadikanlah penurut-penurut Allah seperti anak-anak yang dikasihinya, dan hiduplah di dalam kasih sebagaimana Kristus Yesus juga telah mengasihi kamu dan telah menyerahkan dirinya untuk kita sebagai persembahan dan korban yang harum bagi Allah. Efesus 5 ayat 1 hingga 2. 1 Korintus 13 ayat 4 hingga 8 berkata, "Kasih itu bertahan berpanjangan, sabar dan murah hati. Kasih itu tidak pernah iri hati atau cemburu membuak-buak, tidak bermegah atau bongkak. Ia tidak menyombongkan diri. Ia tidak sombong, angkuh dan menapik dada dengan penuh kemegahan. Ia tidak kasar dari segi kelakuan dan tidak berkelakuan tidak sopan. Kasih Allah dalam diri kita tidak memaksa orang lain mengasihi kemahuannya sendiri. Kerana ia tidak mementingkan diri sendiri, ia tidak sensitif, tidak tersinggung atau tidak marah. Ia tidak memperhitungkan kejahatan yang dilakukan ke atasnya. Ia tidak memberi perhatian kepada kesalahan orang lain. Ia tidak bersuka cita atas ketidakadilan dan ketidakbenaran, tetapi ia bersuka cita apabila keadilan dan kebenaran menang. Kasih menanggung apa-apa sahaja dan segala sesuatu yang akan datang. Sentiasa bersedia untuk mempercayai yang terbaik dari setiap orang. Harapan kasih tidak pudar dalam semua keadaan, dan ia menanggung segala sesuatu tanpa berasa lemah. Kasih itu tidak pernah gagal, tidak pernah pudar atau luput atau berakhir." Saudara-saudari, sebelum kita mengakhiri firman Tuhan pada hari ini, mari kita sama berdoa dengan saya. Ya Bapa, terima kasih atas kasih Yesus
yang merupakan ikatan kesempurnaan dan yang selalu menguasai hatiku. Aku menyatakan kasih-Mu dengan berkelimpahan serta memancarkan keindahan dan kemuliaan surga ke duniaku. Aku tidak akan membiarkan diriku disakiti oleh kesalahan orang selalu. Dengan menjadi pemaaf dan baik hati, aku menaungi orang lain dengan payung kasih-Mu yang mengalir dengan penuh kelimpahan dari istana hatiku, dalam nama Yesus. Amin. Saudara-saudari, untuk renungan tambahan boleh merujuk di Kolose 3 ayat 13, Lukas 10 ayat 27, Yohanes 13 ayat 34 hingga 35, 1 Korintus 13 ayat 4 hingga 7. Sekian daripada saya untuk firman kali ini. Bertemu lagi di firman yang akan datang. Bye. Kami percaya saudara-saudari semua telah diberkati dengan perkongsian firman dari Rhapsody Reality. Bagi sesiapa yang ingin menjadikan Yesus Kristus sebagai Tuhan dalam kehidupanmu, kamu boleh mengucapkan doa ini bersama dengan saya. Ya Tuhan Allah, aku mempercayai Yesus Kristus, Anak Allah yang hidup dengan sepenuh hatiku. Aku percaya Dia telah mati untukku dan Allah telah membangkitkan Dia dari kematian. Aku percaya Dia hidup hari ini. Aku mengaku dengan mulutku bahwa Yesus Kristus adalah Tuhan dalam hidupku mulai dari hari ini. Melalui Dia dan di dalam nama-Nya, aku mempunyai kehidupan yang kekal. Aku telah dilahirkan semula. Terima kasih Allah kerana menyelamatkan jiwaku. Aku sekarang adalah anak Allah. Haleluya. Tanya, sekarang kamu telah menjadi anak Allah. Untuk apa-apa sebarang pertanyaan atau untuk mendapatkan lebih banyak maklumat mengenai bagaimana untuk bertumbuh sebagai seorang Kristian, anda semua boleh hantar mesej di akaun Facebook kami atau email kami di tni.msia@gmail.com. Sekali lagi, tni.msia@gmail.com. Tuhan berkati Anda semua.